Hari ni kita nak masukkan bahan-bahan yang dah tersedia ni, nak buat curry puff diet. So besok pun dah puasa, ni dia punya bahan-bahan yang dah tersedia ni. Bawang ni yang dah di blend ni, dah blender tadi, air rempah kari, ayam, kentang. Kentang pun cantik je. Okey, so kita panaskan apa, hidupkan api dulu. Okey, kita hidup. Okey, kecilkan api sikit. Okey, kecilkan api sikit. So kita masukkan dulu bahan bawang ni. Semuakan dia. Okey, semuakan dia. Okey, so bawang ni kita semuakan dia, tak menggunakan minyak langsung . Tengok. Okey, habis bawang ni tak menggunakan minyak langsung. Okey. Kecilkan api sikit. So besarkan sikit api. Masukkan air ni pula. Air kari ni tadi . Campur air kari ni. Okey. Semuakan dia. Okey. Dah semuakan. Tak boleh sini. Kacau sikit. Okey. Kacau dia sikit. Okey, kita larutkan dia, sebatikan bawang tadi dengan apa? Air kari lah. Bawang air kari ni kita sebatikan dia, larutkan dia. So nak masukkan kentang. Okey, kita masukkan kentang. Okey. Pelan masukkan kentang. Okey. Semuakan dia . Okey. Semuakan kentang ni . Okey, masakkan dengan tak pakai minyak . Boleh nampak tadi kan? Tak pakai minyak. Okey, letak sini balik. Kita kacau dia. Kacau. Kacau lagi. Okey, yang ini pun ada sikit lagi. Yang cantik ni tadi. Yang cantik tadi kita masukkan. Dari potong, dah siap potong. Dua ni cantik . Masukkan sekali. Okey. Kita kacau lagi. Jadikan dia sebati . Okey. Tak boleh lambat kacau pasal dia tak menggunakan minyak. Pakai apa, air bawang, air kari lah semua tadi kan. Semua pakai . Okey. Oh, baru macam gini pun dah nampak dia menarik . Dia punya sikit aroma pun dah ada dah . Aroma masakan pun dah ada. Okey. Kacau lagi, kacau. Dah sebati sikit. Okey. Oh, ini pun kira exercise tangan ke ni? Okey, kita masukkan ni ayam. Ayam ni pun dah di blender ke? Okey, masukkan semua ayam. Okey. Habis ayam . Okey. Tengok. Okey. Okey, ayam ni pun kita boleh tambahkan dia sedikit air. Air ni. Okey, sedikit air. Okey. Baik. Okey. Larutkan lagi dengan ayam ni. Okey, larutkan lagi. Oh, boleh tahan juga mengacau . Tu boleh tahan juga, dah macam latihan tangan dah ni. Kan, exercise. Okey. Oh dia. Ayam semua bahan-bahan tadi dah dicampur, digaul macam ni. Bau dia pun menarik sungguh.
Okey. Tengok, dah disebatikan ayam tadi. Ayam yang dah blender tadi tu, bawang semua dah larut. Okey. Nampak dah cantik. Okey, api okey. Okey. tu dia. Berpeluh juga. Tapi peluh tak masuk ni. Yang takutnya. Boleh tahan. Exercise tangan. Kan? Okey. Alright. Kita biarkan dulu. Sambil-sambil tu kita tengok kan apa kacau-kacau dia macam ni lah. Sebab dia tak menggunakan minyak. Pakai apa air je. Okey. Wah, cantiklah. Okey. Nampak tu. Dah jadi larut dan sebati. Okey. So kalau ada hari macam biasalah aku masak. Okey, sekarang dah nak buat kulit kakak, mungkin dia dah siap. So first, bahan dia tepung gandum, garam dengan air. Okey. So first, gunting dulu. So ni hanya agak-agak je. Lepas tu masukkan garam. Dan sekali masukkan air. Air ni masukkan sikit-sikit sebab tak nak terlampau dia cair sangat. So, lepas dah uli benda ni, dia akan jadi macam ni lah. So, hanya akan biarkan dia sekejap. Okay. Lepas tu, kita bulat-bulatkan dia. Ni buat dia punya kulit eh? Kulit lepas tu? Lepas tu, letaklah inti dia. Okay. So, nanti. Macam tu. Buat apa nak? Karipap apa nama dia? Karipap apa? Diet. Ha? Diet. Diet. Ini dia punya inti. Inti dia. Okey. Okey. Apa ni gelik? Ayah nak buat apa? Ayah masukkan inti dia. Ha? Masukkan inti dia sikit. Sikit je? Haa, saya banyak-banyak. Cukup. Okey. Okey. Itu kial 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 dia. Nak terkial-kial kan? Ini style orang dulu-dulu. Nama dia kan. Dia pakai manual. Dia tak pakai yang tap tap. Kan? Yang dia dah pakai kedap ni tu kan, yang kuning tu kan. Itu dah senang zaman sekarang. Zaman dulu pakai manual. Jadi tak? Aduh. Ani dah nak play buat benda ni. Nak diperdapkan dia. Up, up, up. Cuba, cuba, cuba. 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 Alah, cuba. Cuba. Aduh. Aduh. Tak cantik langsung.
Aduh, tak cantik langsung tengok. Nampak? Nampak ah. Nampak ni. Beza tak? Mem buat, Sazali Samad buat. Aduh, jahanam karipap aku. Tapi hai guys, tengok tak ayah saya tengah exercise tangan. Ayah buat apa tu? Tengah gelik ni. Ampun gelik yang buat. Gelik nak buat apa? Nak buat apa ni? Karipap najat. Tak terikut ni. Terikut lah. Dia punya kulit terikut lah. Okey, nak kena bawa tepung sikit ni. Tepung sikit. Okey. Gelik lagi, gelik lagi nak. Nak buat dia punya kulit. Nampak? Dia melekat sikit kata. Okey. Gelik dia. Jadi tak ayah buat tu? Jadi tak ayah buat? Okeylah, nanti kita tengok. Kita tengok dia kan. Gelik pakai ni tau kan. Nampak lah ayah gelik ni. Okey, jadi ni. Tu. Bulat ni. Bulatkan sikit. Kakak ni kata bulatkan sikit. Okey tak? Okey. Kita nak buat. Nak buat macam ni nampak kan? Karipap dia. Nampak tak nak? Nampak? Cantik ni kan? Okey. Dia punya inti-inti ni. Ni dia punya inti. Inti karipap. Tak ada minyak kan? Okey, tengok kakak ni buat lagi. Ambil ni. Lihat ni. Ni. Yang seketul-seketul ni. Seketul ni. Mana? Ni kan ketul ni. Nak buat yang tadi dia punya kulit dia. Okey. Buat apa? Karipap. Karipap. Buat tu. Cantik dah karipap. Baik. Tu bahan-bahannya tadi tu. Tengok. Wah, dah gelik. Kasih gelik, gelik, gelik. Tu. Dia punya apa? Dah jadi tu kan? Kulit. Kulit, kulit ni eh? Gelik jadikan kulit. Lepas tu baru dapat karipap macam ni eh? Dapat lah. Buat. Hani yang buat. Hani yang buat. Hani dan Hana buat karipap diet. Ya. Yeah. Pandai eh. Pandai ni. Adik dan kakak ni. Pandai buat karipap eh. Sudahlah kena buat. Buat apa tu nak? Dah siap ke karipap? Dah. Tengok ni cantik tak karipap Hana? Mana? Ni. Dah siap. Goreng? Bukan goreng kan? Air fryer lah. Dia pakai air fryer. Wah, cantik eh. Dia klik-klik tepi dia tu. Pandai Hana buat eh? Kakak pun pandai eh? Terbaik nak? Baik.